Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini ialah mechanical gaming keyboard terbaru dari Asus, iaitu ROG Strixscope 2 RX. Dia adalah full size keyboard. Dia punya connection jenis wire, pakai dia punya own optical switches, and yang paling penting, dia ada satu feature yang saya nak feature tu ada dekat semua mechanical gaming keyboard yang lain. Betul-betul membantu guys. Nanti saya tunjuk. Anda bersama saya, Ashraf Jeffrey, dalam channel YouTube Mona Lisa. Kalau anda belum tekan butang subscribe, pastikan anda tekan butang subscribe dan juga butang loceng yang ada dekat tepi dia. Jom! Okey guys, ini dia ROG Strixscope 2 RX Optical Mechanical Gaming Keyboard. Dekat belah kanan ni dia tulis beberapa dia punya sales point. Macam contoh, keyboard ni dia support Asus Aura Sync. Jadi kita boleh synchronize dengan produk-produk Asus ROG yang lain. Kemudian dia punya switch tu mereka dah loop supaya bila kita tekan, feeling tekan tu jadi lagi sedap, lagi shock. Dan dia pakai keycap jenis PBT, lagi tahan lasak, dan dia pakai optical switches. Kalau anda beli dia, first kali anda akan dapat dia punya main product. Cantik cara dia packing. Di bahagian bawah ni dia bagi kepada kita satu wrist rest. So wrist rest dia punya quality, basically dia adalah plastik, cuma di bahagian hadapan ni dia macam leather. Ada branding ROG dekat sini, dan dia ada paperwork. Ada satu keycap spacebar yang sedikit berbeza dengan yang original dia. Nanti kita tukar, saya demo kepada anda. Seterusnya di bahagian bawah ada satu kabel USB-C ke USB-A. Maka kawan-kawan, persembahan ROG Strixscope 2 RX Optical Mechanical Gaming Keyboard, dia punya produk macam ni lah. Bila kita turn on LED RGB dia betul-betul eye candy. Memang menarik guys. Dia punya keyboard ni jenis full size, maksudnya ada semua key yang sepatutnya ada pada semua keyboard. Ada numpad, dia punya F1 sampai F12 semua ada. Jangan risau. Lepas tu dia punya F1 sampai F5 ini adalah Xbox game bar punya. So anda boleh record gameplay anda dengan senang, tak perlu nak tekan alternate Z. So anda just tekan saja F1, automatic dia akan record lah. Apa yang special dekat keyboard ni adalah dia punya intuitive control dekat bahagian kanan atas ni, yang mana dia terdiri dari dua button. Satu wheel, satu lagi macam button biasa lah. Dia punya logo ROG dekat sini menyala dan kita boleh tekan dia. And dia ada dia punya own function. Di atas dia punya arrow key ni, kalau anda tengok ada indikator-indikator untuk dia punya caps lock, scroll lock dan lain-lain. Tapi di belah kanan tu ada 4 indikator yang kita takkan jumpa dekat mana-mana mechanical gaming keyboard yang lain, which is indikator ni berfungsi untuk tunjuk apakah function yang kita sedang guna dekat dia punya intuitive control ni. Basically kita boleh set 4 function dalam satu masa. Anda boleh tengok ada logo ataupun icon speaker, lepas tu ada icon play pause, lepas tu ada icon LED brightness, dan ada M punya indikator. Basically untuk icon speaker ni adalah untuk kita control volume kita punya laptop ataupun PC dengan dia punya wheel dekat sini. Kemudian ada play pause button, ini adalah media punya function. Lepas tu ini adalah LED punya function, dan ini adalah customize punya function. Nanti saya cerita dengan lebih detail dekat software dia, baru anda jelas lah. Okey, dari segi design untuk ROG Strixscope 2 RX ni, bagi saya ergonomik. Okey, dia punya bahagian belakang, first kali anda kena tahu dia pakai OEM keycap profile. Lepas tu keycap dia jenis floating macam ni, and kita boleh tinggikan di bahagian belakang dengan 2 level. Kalau anda nak yang paling tinggi, anda boleh naikkan dia punya kaki ni ke yang paling tinggi, ataupun anda nak level yang kedua, anda boleh naikkan yang kecil inilah. So bila anda naikkan dia akan mengergonomikkan lagi anda punya keyboard ni selesa untuk kita guna. Dia punya armrest ni ataupun wrist rest ni kita boleh lekatkan secara
magnet ke atas. And bila saya guna dalam satu jangka masa yang lama, saya rasa selesa gila, tak rasa sakit pun dekat pergelangan tangan ni. Alright, tentang keycap. Jadi masa unbox tadi saya tunjuk kepada anda yang untuk ROG Strix Scope Duo RX ni dia datang dengan satu extra keycap yang design sedikit berbeza. Kita pasang dulu keycap ni, saya nak tunjuk kepada anda dia punya design akan jadi memang lawa gila lah. Untuk makluman anda, keycap untuk ROG Strix Scope Duo RX ni jenis double shot PBT, so tahan lasak. Kemudian dia anda boleh tengok sekarang design untuk keycap extra yang dia bagi kepada kita tu cun gila. Nampak logo mata ROG dengan pixel-pixel tu, seriously bye-bye lah. Keycap asal dia ni kita tolak tepi terus. Alright, tentang keycap kan, so keycap dia ni jenis double shot PBT, tahan lasak, siap dengan UV coating lagi. Kalau kena air sikit-sikit tu tak ada masalah. Legend dia jenis see-through, that's why anda boleh nampak dia punya nyalaan LED memang terang gila. LED dari bahagian bawah directly keluar ke atas. Menarik tentang dia punya LED ni kan, kalau kita beli mechanical gaming keyboard yang lain, orang berbahas nak beli south facing LED ataupun north facing LED. Nak beli LED yang menghadap ke atas ke, nak beli LED yang menghala ke bawah. Tapi untuk Asus ROG Strix Scope Duo RX ni, anda boleh tengok sendiri LED dia berada dekat tengah-tengah. Jadi tak ada isu lah bahagian bawah dia malap ke, nyalaan dia tak sekata. Tak ada guys, sebab LED dia tengah-tengah, dia akan directly keluar ke bahagian atas. Plus dia punya keycap tadi jenis floating, so nyalaan LED yang kita nampak tu memang cantik gila, memang terang guys. And dia punya LED ni kita boleh adjust, kita boleh customize, kita boleh baiki efek dia menggunakan software software Asus iaitu Armoury Crate. Ini dia Asus Armoury Crate, satu software yang Asus buat untuk control bukan sahaja peripheral gaming mereka, tapi mereka punya motherboard, mereka punya graphic card, everything, termasuk dengan mereka punya gaming laptop. That's why kalau anda pakai Asus ROG Strix Scope Duo RX ni, anda boleh synchronize dengan peripheral gaming mereka yang lain. Alright, cara nak guna Armoury Crate untuk ROG Strix Scope Duo RX ni simple sahaja. First kali dia ada key, tab key, lepas tu ada lighting, lepas tu ada multi-wheel, ada firmware update. Okey, untuk key ni kalau anda nak remake balik, anda boleh baiki lah dekat key. Tapi saya nak highlight dekat dia punya lighting dan juga multi-wheel. Lighting ni macam saya bagi tahu kepada anda tadi adalah tempat untuk kita ubah efek RGB yang ada dekat ROG Strix Scope Duo RX ni. Ada beberapa efek yang kita boleh pilih, macam ada static, ada breathing, ada color cycle, ada reactive. So reactive ni bila saya tekan satu button dia akan nyala kejap, lepas tu dia tutup balik. Lepas tu ada rainbow yang selalu orang tengok dan yang orang suka. Saya suka ripple, bila kita tekan dia punya LED tu akan pecah keluar macam tu lah. So ripple ni pun kita boleh pilih sama ada kita nak pattern color ke ataupun kita nak random color, everything kita boleh buat lah. Kita boleh main dengan dia punya software ni. Ada Starry Night, ada Quicksand, ada Current, ada Raindrop, and ada Aura Sync. Aura Sync ni adalah kita kata efek yang mana dia akan synchronize dengan peripheral yang lain. Kalau anda rajin, anda boleh explore lagi Aura Creator ni. Alright, kita pergi ke main sales point untuk ROG Strix Scope Duo RX ni, iaitu multi-wheel dia ataupun intuitive control yang ada dekat belah kanan. But saya nak tukar lighting supaya anda jelas sikit, saya tukar kepada rainbow. Okey, multi-wheel macam saya bagi tahu kepada anda tadi, seperti indikator yang ada di atas arrow key tu ada 4 ikon. So ikon pertama yang ikon speaker tu adalah system volume. Lepas tu di tepi dia yang ada play pause icon itu adalah media track. Lepas tu ada keyboard brightness adjustment and ada customize. Dekat sistem volume ni anda boleh tengok dekat sini dia ada macam gambar untuk tolak ke atas untuk kita volume up. Kalau kita tekan volume wheel ni dia akan mute dan juga unmute. Lepas tu kalau kita tolak ke bawah dia akan kurangkan volume untuk kita punya speaker. And of course kita boleh matikan feature ni kalau kita tak nak. But saya nak tunjuk kepada anda satu part yang paling saya suka, iaitu customize ni. So dekat customize ni macam tadi juga ada tiga benda yang kita boleh buat. Kalau kita tolak ke atas ni, kita boleh pilih nak buat default ke, kita nak buat keyboard function ke, atau benda lain-lain. Dalam kes kali ni saya buat contoh macam kalau saya tolak ke atas, dia akan tulis email saya untuk memudahkan saya reply WhatsApp dari klien ataupun email dari customer lah. Bila orang tanya saya email Abang Cerah apa, saya dah tak perlu nak
type dah, saya just tolak dia ke atas. Tolak satu, keluar satu lah. Tolak dua, keluar dua. Tolak banyak, dia keluar banyak. Memang memudahkan kerja saya. Ini satu benda yang saya set ketika guna keyboard ni. Kemudian, bila saya tekan dia akan keluar software yang saya selalu guna, iaitu Audacity untuk baiki audio saya. Tekan saja, dia punya Audacity akan keluar. Itu feature, itu function yang kedua. Dan bila saya tekan, saya tolak dia ke bawah, dia akan buka YouTube. Ini cara saya manfaatkan dia punya intuitive control ni lah. Benda ni betul-betul membantu, and saya harap pada satu masa nanti semua mechanical gaming keyboard ada knob, and knob dia kita boleh buat benda macam ni. Bukan sekadar boleh baiki dia punya volume, adjust volume, tapi dalam masa sama kita pun boleh customize dengan beberapa feature tambahan. Kalau anda pandai, anda boleh main dia punya knob ni, adjust dengan layer ke, dengan size brush ke dalam Adobe Photoshop and so on. Next, tentang dia punya switches. Untuk makluman anda, ROG Strix Scope 2 RX ni datang dengan dua pilihan switch. Yang pertama, ROG RX Blue, dan yang kedua, ROG RX Red. Kalau anda nak clicky, anda nak bising, anda nak bila tekan tu rasa lekukan tu, anda beli yang blue. Dan kalau anda nak yang linear, anda beli yang red lah. Apa menarik tentang dia punya switch ni ialah dia jenis optical. Dia bukan jenis mechanical biasa. Dari segi latency, boleh kata hampir tiada lah. Kita tekan je, dia akan automatic detect punya. So, bab latency, bab delay, anda tak perlu nak risau langsung. Even dia adalah dia anti ghosting punya. So, anda tekan 10 button serentak, 10-10 tu dia akan detect. Itu yang pertama. Yang kedua, apa yang menarik lagi tentang dia punya switches ni, mereka dah pun loop dah. Termasuk dengan dia punya stabilizer, dah ditambah pelincir. Bila kita tekan tu, feeling tekan tu memang smooth gila. Okay, ini typing test untuk ROG Strix Scope 2 RX, ROG RX Blue switches. Jadi itulah bunyi yang akan terhasil kalau anda beli ROG RX Blue optical switches. Bunyi dia memang bising, which is itu adalah perkara yang common untuk mana-mana Blue switches. Dia punya sifat tu clicky and tactile. Bila kita tekan pun rasa lekukan tu. Dan apa yang best bagi saya, dia dah siap dengan sound dampening foam. Di dalam keyboard ni dah ada sound dampening foam. Bila kita tekan satu-satu key, bunyi dia lebih sedap lah. Dia tak rasa macam kasar, dia tak rasa tajam-tajam. Lebih shock, seriously. And feeling typing pun bagi saya, walaupun saya tak berapa minat dengan Blue switches, okey lah, saya boleh terima dengan dia punya keadaan ni. Kalau anda berminat untuk beli ROG Strix Scope 2 RX ni, saya sediakan link dalam ruangan description box below. Sekali lagi, dia adalah full size keyboard, siap dengan numpad. Dia ada satu intuitive control yang sangat-sangat membantu, betul-betul memudahkan kerja kita, meningkatkan produktiviti harian. Lepas tu dia jenis wayar, dia punya efek LED kita boleh ubah A sampai Z. Lepas tu keycap yang digunakan jenis double shot PBT, siap dengan coating UV lagi supaya tahan lama. Kalau kena air sikit-sikit tu tak ada masalah. InsyaAllah keyboard ni boleh berfungsi dengan baik. Lepas tu switch yang dia guna jenis optical switches. Anda boleh beli sama ada anda nak beli ROG RX Blue switches ataupun ROG RX Red switches yang sifat dia linear, bertentangan dengan yang saya guna sekarang. Dan dia datang dengan wrist rest ni. So bagi saya, dia adalah satu keyboard yang sedap untuk kita guna dan meningkatkan produktiviti harian kita. Itu saja dari saya. Terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berboh. Jumpa lagi.